mai pulak. Ada lawan pula ke? Ada. Lawan tim mana? Dekat padang nama je. Ada pula. Ini tadi. Pesa boy. What's up boy? Kau nak kena pun eh? Pakai final. Pakai final. Tak ada apa, pakai final lah. Pakai final lah. Okay, dah siap. Right. 1, 2, 3. Ada pula. Ada pula. Tapi, kat padang pula.